dan salam sejahtera buat semua. Saya Puteri Aisyah dan kita bertemu lagi dalam episod Perjuangan Tokoh Tempatan, bahagian 1. Penjajahan kuasa luar di negara kita bukanlah tanpa sebarang tentangan. Sebenarnya, telah banyak tokoh-tokoh tempatan yang bangkit menentang penjajahan dan penindasan penjajah. Mereka telah menunjukkan semangat juang yang tinggi bagi membebaskan negara kita daripada belenggu penjajahan. Bagi menghargai pengorbanan mereka, kita haruslah mempelajari sejarah perjuangan mereka dan mencontohi semangat yang telah mereka tunjukkan. Di dalam episod ini, kita akan belajar tentang latar belakang, faktor-faktor dan kronologi penentangan tokoh-tokoh tempatan dalam menentang penjajah. Di penghujung episod ini, kamu semua akan mampu menerangkan sejarah dan latar belakang tokoh-tokoh pejuang tempatan, menyenaraikan faktor-faktor penentangan tokoh-tokoh pejuang tempatan terhadap penjajah, dan akhir sekali, kamu semua akan mampu menyatakan kronologi peristiwa penentangan tokoh pejuang tempatan terhadap penjajah. Jadi, apa yang kita tunggu lagi? Ayuh kita mulakan aktiviti kita. Nama sebenar Datuk Dol Said adalah Abdul Said bin Omar. Beliau telah dilahirkan pada tahun 1773 di Naning Alor Gajah Melaka. Beliau dilantik menjadi penghulu Naning bagi menggantikan penghulu Anjak ketika beliau berumur 26 tahun. Terdapat beberapa faktor penentangan Datuk Dol Said terhadap British. Antaranya adalah 1. Mempertahankan kemerdekaan Naning. Pada tahun 1824, British dan Belanda telah menandatangani Perjanjian Inggeris-Belanda. Dalam perjanjian ini, Melaka telah diserahkan kepada British. Disebabkan hal ini, British telah mendakwa Naning adalah sebahagian daripada wilayah Melaka. British juga turut mengarah Naning mematuhi segala peraturan yang ditetapkan Melaka. 2. Menentang pelaksanaan undang-undang British. Sewaktu zaman penjajahan British, British telah memperkenalkan peraturan penghulu. Peraturan ini telah melarang penghulu daripada membicarakan kes-kes jenayah yang berlaku di wilayah mereka. Pada tahun 1828, Datuk Dol Said telah diberi amaran oleh British kerana menyelesaikan kes jenayah di Naning. Beliau juga telah diugut akan dilucutkan jawatannya sekiranya melanggar arahan British tersebut. 3. Menentang bayaran cukai. Melalui Undang-Undang 1830, British telah memaksa Naning menyerahkan 1/10 daripada hasil keluaran pertanian sebagai cukai. Arahan dibuat selepas British mendapati hasil daerah Naning berjumlah $4,500 sebulan. Pada 15 Julai 1831, British telah mengisytiharkan Datuk Dol Said sebagai penderhaka. Seramai 150 orang sepoi yang diketuai Kapten Wylie telah diarahkan untuk menyerang Naning. Namun, angkatan British telah ditewaskan. Kejayaan ini adalah disebabkan kebijaksanaan Datuk Dol Said. Sewaktu peperangan ini, beliau telah menggunakan taktik gerila. Beliau menyerang British dengan menggunakan kumpulan pejuang yang kecil dan mudah bergerak. Ini membolehkan pengikut-pengikut beliau melakukan serangan mengejut terhadap tentera British. Selain itu, beliau turut menerima bantuan daripada Seri Menanti, Sungai Ujung, Johor dan Muar. Pasukan beliau juga turut dibantu oleh Yam Tuan Muda Raja Ali dari Rembau yang menghantar pasukan bantuan diketuai menantunya Syed Syahban. Kebijaksanaan Datuk Dol Said dalam mengatur strategi perang telah menyebabkan British sedar yang Naning sukar untuk ditumpaskan. Oleh sebab ini, British telah berunding dengan Yam Tuan Muda Raja Ali supaya beliau berpaling tadah. Hasil perundingan ini, Yam Tuan Muda Raja Ali telah bersetuju menghantar 600 orang hulu balang untuk menyerang Naning. Pada Mac 1832, Colonel Herbert mengetuai sebuah pasukan tentera menyerang Naning. Mereka telah berkubu di Alor Gajah untuk melancarkan serangan kedua ke atas Naning. Dalam serangan ini, Naning tidak lagi mendapat bantuan dari mana-mana pihak. Pusat pentadbiran Naning di Tabuh berjaya ditawan manakala rumah penduduk Naning dibakar. Selepas tumpas dalam pertempuran ini, Datuk Dol Said dan pengikut-pengikutnya terpaksa berundur ke Seri Menanti.
beliau akhirnya mengambil keputusan untuk menyerah diri kepada British. Datuk Dul Said telah diberikan pencen dan tinggal dalam buangan di Melaka. Walaupun British berjaya menewaskan Nanning, mereka telah mengalami kerugian sebanyak 100,000 pound sterling. Nama sebenar Rentap adalah Li Bao, anak Ning Khan. Nama beliau bermaksud penggoncang dunia. Beliau telah dilahirkan pada tahun 1800. Disebabkan keberanian dan sifat kepimpinan yang dimilikinya, Rentap telah diberi gelaran Raja Darat dalam kalangan orang Iban. Terdapat beberapa faktor penentangan Rentap terhadap pemerintahan James Brooke. Antaranya adalah 1. Panggilan Lanun. Rentap menentang pemerintahan keluarga Brooke kerana mereka menganggap orang Iban di Sungai Skrang sebagai Lanun. Panggilan ini adalah satu penghinaan terhadap kaum Iban yang terdiri daripada golongan pahlawan yang gagah berani. 2. Pembinaan kubu di Sungai Skrang. James Brooke juga turut mendirikan kubu di Sungai Skrang untuk mengawasi pergerakan orang Iban. Ini membolehkan James Brooke melancarkan serangan pada bila-bila masa. Tindakan ini telah mendatangkan ancaman terhadap keselamatan orang-orang Iban yang tinggal di sana. 3. Penghapusan penempatan Iban. Selain itu, James Brooke turut menghapuskan penempatan orang Iban di Sungai Skrang. Hal ini telah mencetuskan kemarahan Rentap terhadap penjajahan British di Sarawak. Pada tahun 1853, Rentap telah menyerang kubu James Brooke di Nanga Skrang. Dalam serangan itu, seorang pegawai British yang bernama Alan Lee telah terbunuh. Hal ini telah menaikkan lagi nama Rentap dalam kalangan orang Iban. James Brooke telah bertindak balas pada tahun 1854 dengan menawan kubu Rentap di Sungai Lang dan membakar perkampungan Rentap. Rentap dan pengikutnya mengambil keputusan untuk berundur dan membina kubu di Bukit Sadok. Perjuangan Rentap telah mendapat sokongan padu daripada penduduk Iban. Beliau telah diberi gelaran Raja Ulu. Pada tahun 1857, James Brooke telah menghantar Tuan Muda Charles Brooke untuk menyerang kubu Rentap di Bukit Sadok. Pasukan Charles Brooke telah mendapat bantuan daripada 3,000 orang Iban dan 500 orang Melayu. Namun, serangan tersebut gagal disebabkan pertahanan Rentap yang kukuh. Pada tahun 1858, Charles Brooke telah sekali lagi melancarkan serangan terhadap kubu Rentap di Bukit Sadok. Namun, beliau masih gagal menawan kubu kuat Rentap. Pada tahun 1863, James Brooke telah mengambil keputusan untuk mengetuai sendiri serangan terhadap kubu kuat Rentap di Bukit Sadok. Pertempuran tersebut telah berlangsung selama sebulan. Dalam serangan ini, Rentap telah berjaya ditewaskan. Kubu dan rumah pengikut-pengikut Rentap telah dibakar oleh James Brooke. Rentap mengambil keputusan untuk berundur ke Entabai bagi menyusun strategi baru. Namun malangnya, beliau telah meninggal dunia. Dengan ini, tamatlah penentangan Rentap dalam menentang penjajahan British di Sarawak. Nama sebenar Sharif Masahu adalah Said Mashur bin Muhammad Al-Shahab. Beliau berasal dari Kampung Igan di Muara Sungai Rajang. Beliau telah dilantik oleh Sultan Brunei sebagai pembesar Sarike di Sungai Rajang. Beliau juga turut berpengaruh dalam kalangan orang Melanau di Sungai Rajang dan orang Iban di Sungai Skrang. Terdapat beberapa faktor penentangan Sharif Masahu terhadap pemerintahan James Brooke. Antaranya adalah 1. Perluasan kuasa James Brooke. James Brooke telah mengambil alih wilayah Sungai Rajang daripada Sultan Brunei. Sebagai pembesar Sungai Rajang, Sharif Masahu menganggap tindakan ini sebagai satu cubaan untuk meluaskan kuasa ke wilayahnya. 2. Pembinaan kubu dan pelantikan wakil British. Pembinaan kubu di Kanawit dan pelantikan Henry Steele sebagai wakil British telah dianggap sebagai satu percubaan untuk mengambil alih kuasa pentadbiran Sharif Masahu sebagai pembesar tempatan. 3. Sarike berada di bawah pentadbiran Brooke. Kedudukan Sarike di bawah pentadbiran James Brooke telah menggugat kuasa Sharif Masahu sebagai pembesar Sarike pada ketika itu. Hal ini telah mendatangkan kemarahan beliau.
pada tahun 1855, Syarif Masaud telah mengetuai 150 buah perahu untuk menyerang Mukah dan mengusir Pangeran Matusin yang menyokong James Brooke. James Brooke bertindak balas dengan melucutkan kuasa Syarif Masaud di Sarikir. Pada tahun 1860, Syarif Masaud, Datu Patinggi Abdul Ghafur dan Temenggung Hashim telah membuat pakatan untuk menyerang Kuching. Namun, Datu Patinggi Abdul Ghafur telah berjaya ditangkap dan dipenjarakan di Betawi. Pertempuran antara Syarif Masaud dengan Charles Brooke telah berlaku di Sungai Sadong. Dalam pertempuran tersebut, seramai 64 orang pengikut Syarif Masaud telah terbunuh. Beliau telah mengambil keputusan untuk berundur ke Mukah. Pada tahun 1861, Syarif Masaud telah ditewaskan dan dibuang negeri ke Singapura. Setelah dibebaskan, beliau telah membantu Raja Mahdi dalam Perang Klang di Selangor. Nama sebenar Datuk Maharaja Lela adalah Pandak Lam. Beliau adalah anak Raja Bugis dari daerah Luwuk, Sulawesi. Setelah berhijrah ke negeri Perak, beliau telah dilantik menjadi orang besar berlapan Perak dan penghulu di Pasir Salak. Terdapat beberapa faktor penentangan Datuk Maharaja Lela terhadap British. Antaranya adalah 1. Hilang hak mengutip cukai. J.W.W. Birch telah memaksa Sultan Abdullah menandatangani dokumen yang membolehkan British mengambil hak mengutip cukai. Baginda diugut diturunkan tahta sekiranya enggan menandatangani dokumen tersebut. 2. Mencabar kuasa Sultan. Sultan Abdullah telah didesak menandatangani perisytiharan penyerahan kuasa kepada British. Ini bermaksud kuasa mentadbir negeri diserahkan sepenuhnya kepada resident British. Resident berkuasa melantik hakim, mengurus kutipan cukai dan melantik penghulu. 3. Pengenalan cukai baru. Birch telah memperkenalkan cukai baru seperti cukai padi, perahu, atap, senjata dan bayaran permit untuk membalak. Selain itu, setiap isi rumah juga dikehendaki membayar $2 sebagai cukai kelamin. 4. Mencabuli adat resam. Birch dibenci oleh Sultan dan pembesar-pembesar Perak apabila beliau mengharamkan amalan penghambaan yang menjadi adat resam Melayu. Raja Abdullah, Raja Ismail dan Datuk Maharaja Lela telah bermesyuarat di Durian Sebatang untuk membunuh Birch. Datuk Maharaja Lela dan pengikutnya Datuk Sagor, Pandak Indut dan Sepuntum telah menawarkan diri untuk membunuh resident British tersebut. Pada 2 November 1875, rombongan Birch tiba di Pasir Salak untuk menyebarkan surat pengisytiharan mengambil hak memungut cukai. Datuk Maharaja Lela dan pengikutnya telah menggunakan peluang ini untuk membunuh Birch. Birch telah dibunuh oleh Sepuntum sewaktu beliau sedang mandi di Sungai Perak. Pembunuhan Birch telah menyebabkan British menyerang Pasir Salak. Sewaktu serangan ini, Datuk Maharaja Lela dan Datuk Sagor telah berjuang mempertahankan Pasir Salak. Pasukan British telah berjaya ditewaskan dan Kapten Innes terkorban. Pada 7 November 1875, sebuah pertempuran telah berlaku di Bandar Tua. Datuk Maharaja Lela telah berjaya ditewaskan setelah British mendapat bantuan tentera dari India dan Hong Kong. Pada 20 Januari 1877, Datuk Maharaja Lela dihukum gantung sampai mati. Nama sebenar Yang Tuan Antah adalah Tunku Laksamana Antah Ibni Almarhum Raja Radin. Baginda telah dilantik menjadi Yang Tuan Seri Menanti pada tahun 1875. Wilayah jajahan Seri Menanti merangkumi daerah Terachi, Ulu Muar, Gunung Pasir dan Jempol. Terdapat beberapa faktor penentangan Yang Tuan Antah terhadap British. Antaranya adalah 1. Kerjasama Datuk Kelana Said Abdul Rahman dengan British. Yang Tuan Antah tidak bersetuju dengan tindakan Datuk Kelana Said Abdul Rahman di Sungai Ujung yang telah menandatangani beberapa perjanjian dengan British. Yang Tuan Antah juga tidak mengiktiraf Datuk Kelana sebagai pemerintah Sungai Ujung. 2. Datuk Kelana mengisytiharkan Terachi sebagai wilayahnya.
hubungan antara Yang Tuan Antah dengan Datuk Kelana bertambah runcing apabila Datuk Kelana mengisytiharkan Terachi sebagai wilayahnya. Tindakan Datuk Kelana telah mendapat sokongan British. Hal ini dibantah oleh Yang Tuan Antah yang menganggap Terachi sebahagian daripada jajahan Sri Menanti. Pada November 1875, resident British di Sungai Ujung iaitu P.J. Murray menghantar tentera dan juruukur untuk membuat ukuran tanah. Sebagai tindak balas, Yang Tuan Antah telah menghantar 200 orang pengikutnya menuntut supaya British menghentikan tugas mengukur jarak antara Terachi dengan Kuala Pilah. Pada Disember 1875, pasukan Yang Tuan Antah telah berjaya menawan Paroi. Baginda telah membina kubu di situ. Namun, British berjaya menawan semula Paroi setelah mendapat bantuan tentera negeri-negeri Selat. Akibatnya, Yang Tuan Antah terpaksa berundur ke Bukit Putus dan seterusnya ke Johor. Sewaktu di Johor, Maharaja Abu Bakar menasihati Yang Tuan Antah agar berdamai dengan British. Pada Mei 1876, Yang Tuan Antah telah berunding dengan Gubernur Negeri-Negeri Selat iaitu William Jervois. Hasilnya, Yang Tuan Antah diiktiraf sebagai Yang Tuan Besar di Seri Menanti. Sebenarnya, masih banyak lagi tokoh-tokoh pejuang tempatan yang telah menentang penjajah di negara kita. Kisah yang saya ceritakan sebentar tadi hanyalah sebahagian daripada tokoh-tokoh pejuang tempatan yang wujud di negara kita. Sebagai pelajar, kamu mestilah mempelajari latar belakang dan sejarah setiap tokoh-tokoh tersebut. Tokoh-tokoh ini juga telah banyak berkorban demi memperjuangkan tanah air kita yang tercinta. Mereka tidak cepat mengalah dan mudah putus asa. Bak kata pepatah, genggam bara api biar sampai jadi arang. Maksudnya, kita mestilah sentiasa bersabar apabila mengerjakan sesuatu yang sukar sehingga kita mencapai kejayaan. Oleh sebab itu, kamu semua haruslah mencontohi sikap yang telah mereka tunjukkan. Dengan ini, barulah kita dapat mempertahankan negara kita daripada serangan musuh. Sebelum kita mengakhiri pelajaran kita, mari kita imbas kembali perkara yang telah kita pelajari. Menerangkan sejarah dan latar belakang tokoh-tokoh pejuang tempatan, menyenaraikan faktor-faktor penentangan tokoh-tokoh pejuang tempatan terhadap penjajah, dan akhir sekali, kita belajar menyatakan kronologi peristiwa penentangan tokoh pejuang tempatan terhadap penjajah. Saya harap banyak benda yang kamu semua pelajari pada hari ini. Jangan lupa siapkan lembaran kerja yang telah disediakan. Kalau tak cuba nanti, tak pandai tahu. Sekiranya kita berjumpa lagi.